Hello guys, kita nak pergi klinik hantar Asfar. Kat klinik Daddy. Sebab dia batuk semua. Takut demam, takut tekak dia panas. Lepas adik nak main dulu, nak tunggu kita kena panggil doktor. Inilah klinik dia. Klinik Daddy dekat Gombak. Tunggu doktor, kita kena panggil. Kita duduk dulu sekejap ya. Okey.